Siapa yang bunuh Datuk Norjan Han Bahadar? Bukit aman juga tiada jawapan sehingga ke hari ini. Siapa yang terlibat? Siapa yang menjadi dalang dalam kes ini? Apakah motif mangsa dibunuh dengan begitu kejam? Sehingga siasatan ini seolah-olah terhenti. Ikuti kisah ini. Datuk Norjan Han Bahada merupakan tokoh wanita Sabah yang aktif dalam dunia politik sejak tahun 1980-an. Beliau lahir di Papar dan pernah menjawat jawatan sebagai ketua wanita UMNO bahagian Papar yang memainkan peranan penting dalam memperkasakan wanita dalam politik Sabah. Pada tahun 1999, beliau dilantik sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri Sabah di bawah kota lantikan enam kerusi oleh Kerajaan Negeri sekaligus menjawat jawatan timbalan menteri di Jabatan Ketua Menteri Sabah bagi membantu dalam urusan pentadbiran negeri. Jawatan terakhir yang dipegang oleh beliau ialah Pembantu Menteri Pembangunan Luar Bandar dan Keusahawanan Sabah pada tahun 2002 yang memfokuskan kepada pembangunan luar bandar dan keusahawanan. Norjan terkenal sebagai pemimpin berani dan lantang dalam menyuarakan isu-isu wanita dan rakyat Sabah. Pada 11 Februari 2004, negara dikejutkan dengan laporan kematian mengejut Datuk Norjan di sebuah hotel di Kota Kinabalu. Mayat beliau ditemui kira-kira jam 9 pagi di bilik 208 Hotel Shangri-La Bandaran Berjaya. Pekerja hotel menjumpai mayat selepas pembantu peribadi mangsa gagal menghubunginya sejak malam sebelumnya. Ketika ditemui, tubuh mangsa berlumuran darah dengan kecederaan parah di kepala dan leher. Ketua Polis Kota Kinabalu pada masa itu, Asisten Komisioner Abdul Razak Abdul Ghani mengesahkan kematian mangsa berpunca dari kecederaan senjata tajam. Hasil bedah siasat mendapati Norjan mengalami tikaman di leher dan hentakan objek tumpul di kepala. Polis mengklasifikasikan kes ini sebagai bunuh di bawah Seksyen 302 Kanun Kesesaan. Dia ada barang peribadi yang hilang dari bilik mangsa. Siasatan awal polis mendapati tiada kesan pencorobohan atau pergelutan dalam bilik hotel tersebut. CCTV hotel menunjukkan seorang lelaki dipercaya warga asing dilihat keluar dari bilik Norjan lewat malam. Polis berjaya menahan seorang lelaki bernama Azman Bakar, Elias Samsudin Mustamin warga Indonesia sebagai suspek utama. Suspek merupakan pekerja di salah satu hotel berhampiran. Namun, siasatan terhadap Azman tidak menemukan bukti forensik yang mengaitkan Azman secara langsung dengan pembunuhan. Pada Ogos 2004, Mahkamah Majistret Kota Kinabalu membebaskan Azman tanpa sebarang pertuduhan. Kes ini menjadi semakin rumit apabila seorang lagi individu tampil memberikan kenyataan. Lelaki tersebut dikenali sebagai Amir Khan, seorang warganegara Pakistan. Amir Khan mendakwa dirinya mempunyai hubungan peribadi dengan Dato' Norjan sejak beberapa bulan sebelum kejadian. Menurut Amir, dia bertemu Norjan secara tetap dan kadangkala -kadang menginap bersama di hotel-hotel di sekitar kota Kinabalu. Dia turut mengaku berada di bilik 208 bersama Norjan pada malam pembunuhan. Pengakuan itu mengejutkan pihak polis dan orang ramai. Namun begitu, keterangan Amir Khan didapati tidak konsisten ketika sesi soal siasat dijalankan oleh pihak polis. Dalam satu keterangan, dia mendakwa keluar dari bilik pada jam 1 pagi. Namun dalam keterangan lain, dia menyatakan masih berada di situ hingga jam 3 pagi. Polis turut gagal mengesan sebarang bukti DNA atau cap jari Amir di lokasi kejadian. Ini menimbulkan persoalan yang mungkin Amir hanya mereka-reka cerita sahaja. Kredibiliti Amir Handi persoalkan apabila pihak hotel menyatakan tiada rekod dia mendaftar masuk. Rakan-rakan rapat Norjan juga menyangkal dawan hubungan intim tersebut Siasatan tidak dapat membuktikan secara konklusif bahawa Amir merupakan individu terakhir bersama mangsa Polis akhirnya membebaskan Amir Khan tanpa pertuduhan atas faktor kekurangan bukti Media tempatan melaporkan pelbagai spekulasi berkaitan motif pembunuhan termasuk kemungkinan faktor cemburu, peras ugut dan isu peribadi. Namun, Ketua Polis Negeri ketika itu Datuk Mangsor Ismail menyatakan bahawa motif pembunuhan masih kabur. Beliau mengakui siasatan berdepan cabaran kerana kekurangan saksi dan bahan bukti teknikal. Usaha mengesan senjata pembunuhan juga tidak berjaya. Kes ini menarik perhatian awam kerana melibatkan tokoh politik yang masih aktif dan berpengaruh di Sabah. Beberapa pertubuhan wanita menyuarakan rasa kecewa terhadap kelewatan penyelesaian kes ini antaranya termasuk Pesatu Wanita Sabah dan Biro Wanita AMNO. Mereka menuntut siasatan yang telus dan mendalam agar pembunuh sebenar dibawa ke muka pengadilan. Peguan keluarga mangsa Datuk Dato' Haji Amir Kahar Turut menyatakan bahawa keluarga Norjan mahukan keadilan ditegakkan. Beliau menyeru polis membuka semula fail siasatan jika terdapat maklumat baharu. Menurutnya, keluarga masih menyimpan harapan agar kes ini tidak terus dibiar tergantung. Pihak keluarga juga menolak dakwaan hubungan sulit seperti yang didakwa Amir Khan. Pada tahun 2007, kes ini disenaraikan sebagai cool case oleh Bukit Aman dan diserahkan kepada unit siasatan khas. Tetuan negara pada ketika itu Tangsi Musa Hasan menyatakan, "Pasukan khas akan menyemak semula semua bukti dan kenyataan saksi." Namun, sehingga tahun 2010, tiada sebarang tangkapan baharu dibuat. Kes ini kekal tiada jawapan dan menjadi misteri yang belum terungkai. Dalam satu kenyataan tahun 2013, Ketua Polis Sabah Datuk Hamzah Taib menyatakan bahawa kes Norjan masih dibuka. Beliau menggesa sesiapa yang mempunyai maklumat tampil membantu siasatan. Polis turut membuat rayuan kepada orang awam untuk menyemak semula rakaman atau maklumat dari masa kejadian. Namun, respon terhadap rayuan tersebut sangat terhad. Kes ini mendapat perhatian antarabangsa apabila media luar negara turut melaporkannya. Agensi seperti Reuters dan Al Jazeera menyiarkan laporan ringkas mengenai pembunuhan tokoh politik wanita berpengaruh di Malaysia. Laporan itu memetik kes Norjan sebagai satu daripada banyak kes wanita politik yang menjadi mangsa jenayah. Namun, tiada tekanan luar dikenakan terhadap kerajaan Malaysia antara yang hadir ke pengebumian Norjan di Papar ialah Ketua Menteri Sabah ketika itu Datuk Musa Aman turut hadir ialah Ketua Wanita UMNO Malaysia Datuk Sri Syahrizad Abdul Jalil dan pemimpin-pemimpin negeri jenazah Datuk Norjan Han Bahadar telah dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Kuala Penggalat bersebelahan pusara ibu dan bapanya Han Bahadar dan Norsia Akbar Khan. Suasana hibur menyelembungi majlis pengebumian dengan ribuan penduduk tempatan hadir memberikan penghormatan terakhir. Selepas pemergian Norjan, kerusi politik beliau diambil alih oleh peganti yang dilantik oleh AMNO Sabah. Namun, pengaruh beliau dalam kalangan wanita AMNO terus diingati. Beberapa program tahunan wanita diadakan untuk mengenang jasa dan semangat perjuangan beliau. Sekolah dan jalan di kawasan Papar juga dinamakan sepenuh nama beliau sebagai sebagai penghormatan. Kini, tahun 2025 kes pembunuhan Datuk Norjan Han Bahadar kekal dalam senarai kes tidak selesai. Tiada suspek yang berjaya didakwa di mahkamah Bukti forensik yang terhad, keterangan bercanggah dan kekurangan saksi menyebabkan siasatan gagal memberi hasil. Keluarga dan masyarakat terus berharap keadilan dapat ditegakkan walaupun sudah dua dekad berlalu. Ianya tidak akan berakhir di sini. Walaupun sudah 21 tahun kes ini berlalu, rakyat tetap meminta kes ini dibuka semula. Buat tangan-tangan gaib yang melakukan jenayah ini, kamu tidak akan terlepas di hadapan mahkamah Allah di akhirat nanti. Semoga Allah SWT mengampuni segala dosa Allah Yerham Datuk Norjan Han Bahadar dan menempatkan arwah dalam kalangan orang-orang beriman. Al-Fatihah.